أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kepada para hadirin, penonton dan pendengar yang dirahmati Allah subhanahu wa taala sekalian. الحمد لله. الحمد لله. Pada hari ini, kita masih diberikan kesempatan dan peluang untuk berada pada 10 Ramadhan terakhir ini. Alhamdulillah. InsyaAllah pada hari ini, melalui siri tazkirah Persatuan Ulama Malaysia, kita akan mengupas hadis yang seterusnya yang bertajuk kepentingan menjaga Al-Quran yang mana hadis ini telah dibincangkan oleh pengarang buku 40 hadis mengenai Al-Quran iaitu Profesor Dr. Abdul Al-Jabbar Sa'id dan diterjemahkan oleh Dr. Fauzi Deraman Hafizahullah Ta'ala. Bagi seorang Muslim, Al-Quran ini merupakan pedoman atau pelita yang menerangi jalan dan liku-liku kehidupan. Secara jadi secara tidak langsung ia menunjukkan betapa pentingnya seseorang muslim itu untuk mengetahui kepentingan memelihara menjaga al-Quran. Dalam bab ke-30 buku 40 hadis mengenai al-Quran, pengarang telah menukilkan satu hadis daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma bahawa senya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Innama mathalu sahibil Qur'ani kama mathali ibil iblil mu'aqqalati in ahada 'alaiha amsaka'aha wa in atlaqaha dhahabat. Yang bermaksud sesungguhnya perumpamaan bagi teman Al-Quran adalah seperti seorang yang memiliki unta yang ditambat. Jika ia sentiasa mengawasinya, maka pasti unta itu tertambat. Jika ia melepaskannya, nescaya unta itu akan terlepas lari. Hadis riwayat Al-Bukhari 5031 dan Muslim 789. Di sini kita dapat lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengemukakan ataupun memberikan kita perumpamaan penghafaz al-Quran yang menghafaznya bagaikan pengembala unta yang mengikat dan mena dan menambatnya. Jika ikatannya dijaga ataupun diikat dengan elok dan diawasi dengan baik, maka unta itu dapat dipegang dan tidak lari. Jika ia dibiarkan dan diabaikan, maka ia akan pergi dan lari. Begitu juga Al-Quran. Jadi berdasarkan hadis ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggesa kita supaya menjaga Al-Quran dan menyemaikannya di dada-dada kita. Menjaga di sini Uh, membawa maksud mengulang kaji hafazan atau tidak mengabaikan ayat-ayat sucinya, maka ia dikira menjaga Al-Quran. Jika Al-Quran ini dijaga oleh tuannya dengan sebaik mungkin dengan menghafaznya, dengan mengulang kaji, dengan mentadabur isi-isinya, membacanya siang dan malam, membacanya uh, pada kiam mulai, beramal dan lain-lain perkara yang menjadikan Al-Quran tersemat dalam ingatan dan hati, maka ia akan terus terjaga dan sentiasa berdampingan dengan kita. Namun, jika berlakunya sebaliknya, sesiapa yang malas, yang asyik menunda-nunda untuk melakukan perkara seperti itu atau atau menyisihkan Al-Quran, maka Al-Quran itu akan beransur-ansur lenyap sebagaimana hilangnya unta dari tempat ia ditambai. Bahasa mudahnya, uh, kita akan lupalah pada isinya dan amat ditakuti akan tersesat. Kerana apa? Sebab sepatutnya buku panduan itu memandu ke arah kebenaran dan kebaikan. Tetapi kerana tidak merujuknya atau menyisihkan buku panduan, maka ditakuti jauh daripada ajaran Islam. Na'udzubillah min zalik. Secara umumnya, terlalu banyak sekali anjuran dan keutamaan membaca atau menjaga Al-Quran baik daripada Al-Quran maupun As-Sunnah itu sendiri. Oleh itu, Amatlah rugi jika kita biarkan masa-masa yang kita ada yang diberikan Tuhan ini diisi dengan perkara yang tidak disukai Allah Subhanahu Taala atau yang tidak membawa manfaat kepada diri kita dan orang lain. Lebih-lebih lagi kita sedang berada dalam bulan yang penuh berkat, yang penuh barakah. Kan? Di mana pahala amalan soleh yang kita lakukan ini akan dilipat gandakan. Jika kita menghidupkan 10 malam terakhir dan kena pula malam tu malam Lailatul Qadar dan kita penuhi malam itu dengan membaca, menghafaz al-Quran, mentadabbur al-Quran atau apa-apa sahaja perkara bentuk yang mendekatkan kita dengan al-Quran, maka kitalah manusia yang paling beruntung itu. Maka rebutlah peluang kemasai ini dengan mengikat hati kita dengan Al-Quran. Mengikat unta kita dengan Al-Quran. kan, untuk menjadikan kita insan yang lebih baik dalam mencapai takwa kepada Allah Subhanahu SWT. Namun, perlu diingatkan, jangan biarkan Al-Quran hanya dibaca dalam bulan Ramadan sahaja dan meninggalkannya selepas habis Ramadan. Sedangkan sewajarnya kita ini perlu menyedari akan kepentingan menjaga mengikat Al-Quran itu meskipun setelah keluar daripada bulan Al-Quran. Pembacaan dan pembudayaan menghayati itu tetap perlu diteruskan setiap masa. Dan pada hari ini, terdapat banyak cara dan platform yang dapat membantu kita untuk menjaga, untuk memelihara Al-Quran baik dari segi hafalan pembelajaran mahupun untuk kita memahami mendalami al-Quran beberapa platform itu termasuklah aplikasi yang dirancang khusus untuk menghafal al-Quran yang menawarkan kelas-kelas uh, pengajian media sosial seperti YouTube inisiatif komuniti di masjid-masjid dan pembelajaran al-Quran dengan uh, mengajar dengan pengajaran secara langsung mahupun secara atas talian terlalu banyak. Jadi dengan adanya platform-platform ini, kita dapat lebih mudah menjaga Al-Quran dan mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Jadi apa yang dapat dirumuskan melalui hadis yang ke-30 yang dinukilkan oleh pengarang kitab adalah yang pertama, hadis ini mendorong kita supaya menghafaz Al-Quran dan tilawah uh, Al-Quran itu. Yang kedua, ia mendorong kita untuk menjaga hafazan untuk mengulang kaji dan tidak terlalu sibuk dengan urusan dunia sehingga mengabaikan al-Quran itu sepatutnya dalam masa 24 jam itu kita cuba untuk selitkan 20 ke 30 minit sekurang-kurangnya waktu bersama al-Quran memang waktu khusus untuk al-Quran supaya ia tidak dilupakan dan waktu kita juga menjadi lebih berkat dengan adanya al-Quran yang ketiga Hadis ini menerangkan bahawa al-Quran ini boleh lenyap seperti mana unta akan hilang dari tambatannya jika tidak diikat dengan ikatan yang kuat. Akhirul kalam daripada saya, berusaha lah untuk sentiasa menjaga al-Quran dan bukan setakat menjaga, tetapi pastikan kita mengamalkan isi kandungan al-Quran dengan sebenar-benarnya dan seterusnya mengaplikasikannya ke dalam kehidupan se seharian kita. Jadi, pastikan binatang tunggangan kita atau Rasulullah memberikan perumpamaan unta untuk diikat dengan ikatan simpulan yang kemas dan ketat agar tidak mudah terlerai dan hilang daripada diri kita. Semoga uh, melalui hadis ini uh, menjadikan hati kita semakin dekat dengan Al-Quran, menjadikan hati kita berpaut dengan mujizat teragung ini dan menjadi asbab kita termasuk dalam golongan yang mendapat syafaat daripada al-Quran di akhirat kala, insya-Allah wallahu alam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh